Guys, welcome back to my channel, Just the Abun. Hi. Lori. Hari ni kita orang nak pergi. Giant. Yes, kita orang nak shopping sendiri. Pergi Giant, guys. Tengok. Belum mandi, guys. Ya, saya cuci 2 biji kereta ni. Tadi balik dari Sirih Park. Ayah saya terus cuci kereta ni je. Hai. Lama. Boleh jangan jerit-jerit boleh. Mata sumek aku. Saya tadi balik mandi lepas tu baring kejap. Lepas tu tunggu Grab lah sekarang ni. Ha. Sebenarnya semalam kita orang nak pergi tapi banyak aktiviti kat Sirih Park so tak jadi. Hai y'all. Handphone tu dah bawa? Oh, dah. Okey, kita tunggu di Giant. Okay guys. Kita nak pergi makan-makan. Justin dah beli baju tadi. So ni dia. Saya beli seluar dengan kata dia baju. Tengok sikit. 70 semua. Ha. Jom. Okey, lepas. Hai y'all, kita dah beli shopping. So sekarang ni kita nak pergi makan dulu. Mesti jalan-jalan lah. Maybe kita nak pergi Mr. DIY. Boleh? Jom. Tengok benda. Kalau ada benda nak pergi, pergi lah. Jom. Okay, bye. Okay, sekarang ni Sumit dia tengah dialami oleh disaster. Seluar dia koyak tepi, no? Oh, dia. Mana dia? Dah. Korang nak bagi tukar seluar ke? Dah terbagi tahu ke tadi? Kita dah nak tukar seluar dulu. Okay guys, thank you. Tak nampak sangat. Nanti cut. Cepat betul member kita cari makan ya guys. Justin, sabarlah. Tengah makan. Sumit ada di sana. Kita orang masak makan ayam geprek. Boleh lah pedas dia, tak pedas sangat. Cantik. Apa? Okay, sekarang ni kita dah sampai rumah masing-masing. Lingsi dengan Sumit pun dah balik rumah. Sekarang ni kita nak balik. Hari semalam tak stop guys. Kita orang pergi Sirih Park untuk check jerat babi. Lepas tu balik. Petang tu datang balik sebab Uncle Stan dia nak buat konsert dengan Link Ulo. Oh, nampak gemuk. Macam ni. Wait. Macam tu. Lepas tu, alamak, ada spender. Lepas tu, semalam sampai pukul 12 baru kita orang sampai rumah. Lepas tu, hari ni pula kita orang ada aktiviti berkayak. Hari ni seronok sikit lah sebab kita orang boleh mandi manda dekat sana. Hari ni je, esok dah tak boleh dah. Yang lain tu kena minta kebenaran lah. Macam tu. By the way, saya beli seluar baru tadi. Ini seluar baru saya. RM50. Sebab dia ada promosi, tak tahulah harga sebenar dia. Baju tu tadi pun ada promosi RM20. Yang ni, yang saya pakai ni RM59. Itulah. Okeylah, itu sahaja daripada saya. Jangan lupa like, comment, subscribe Justin Abun. Bye. Saya tak tahu nak pandang mana satu sebab saya selalu pandang sini. Saya selalu pandang screen handphone ni berbanding daripada kamera sebab kamera ni dia macam bulat-bulat kat tengah ni tu susah nak pandang mana satu. Ni ke ni dia pandang awak semualah. Ha? Yang ni, dia pandang skrin. Macam juling.
Okay guys, jangan lupa like, comment, subscribe. Bye bye.